guys. Kita berada di Guam Farm Stay. Di sini kita ada DIY sikit. Ini adalah antara aktiviti kegiatan yang kita boleh buat dengan keluarga. Berada di luar negara tetapi kita belajar cara mereka hidup, cara mereka membuat makanan kegemaran mereka ataupun santapan kegemaran mereka. Oh, ini boleh jadi washing potato. Kita nak dia. Is it sweet potato? Yeah. Sweet potato. Oh, okay. Kita mahu sini. Kimi. Oh, okay. Kimi apa je tu? Kita akan jual kimi yang kata orang kau kamp tu kuku. Jadi. Okay, this is chestnut. Oh, okay. Good, good. So here, this one put here. Yep. Dia macam tak nak saya buat lah. Semua dia buat sendiri. Macam durian liun saya lah ye. Yoroke, kumul jaya ni pak an kiji. Kena ini normal. Oh, kita pecahkan sikit kulit dia, dah tu kita bakar. Kalau kita tak buat gitu, nanti dia boleh meletup. Macam apa tu, video masak dengan mak saya. Ni mak angkat saya. Kalau nak kenalkan, mak angkat saya. What's your name? Ilum bermana jana? You just call her the emo name is kind of okay. Emo means auntie, okay. But the name is like a respect or something. So emo name. Emo name. Emo name. Emo name. Right. I'm Sujimi. Emo name. Emo me. Sujimi. Just call it. Tengok dia kesel ke, cute je. How long will it cook? Oh, mana kau je? Oh, half an hour. Half an hour. This one only about 10 minutes. Oh, 10 minutes. Chestnut is only about 10 minutes, but sweet potato is about half an hour. So. Okay. How do you know this cook? You know what I She knows. Agak-agak ah. Okay. Selalu saya nak tanya macam gini pun bila nak masak, orang dah tahu. Kita tak payah tanya benda ni. Oh, like that. Oh, okay. Oh, makin besar dia punya api dia. Batu tak nak ke? Buat berangan gini kan, macam senang aja. Tapi saya tengok orang macam tak kisah sangat masak. Dia akan tahu bila masak. Saya tak tahu lah. Oh, done. Almost done. Okay, dah nak siap. All okay? Okay. Chestnut is almost done. Chestnut is almost done. It looks like. Ni dah goreng ni, dia punya ni. You just love that, yeah. Oh, okay. Oh, dah kuning ah. It's yellow already. Tengok Buka dia macam senang sikit. So, I can eat. Yes. Very good. Mashi shoyo. Maknanya sedap. Ini dah masak sangat. Panas . Ini betul-betul dah masak. Tengok This one dah masak. This one very cool. Very cool. Okay, let's try this. Actually, Ni baru dah masak. Saya rasa tu tangan dia. Yang tadi yang tak masak tu tangan saya. Tu mang. Okay. Rice. Sapsal oduba. Sapsal oduba. Hey, show me. Okay, kita nak bikin rice cake. Ini cara orang Korea buat rice cake. Oh. Real rice. Real rice. I must get. Okay. Help me take this one. Kalau tak jadi nasib. Injil me. Okay. Aku dah tak sabar nak ketuk. Iwan Bruce jemaah ini buat. Ya, 식구가 많은데 우리 많이 합니다.
If there is more family, if there are more family member of family, we make more rice cake, right? Yeah, itu galakkan lebih ramai orang yang lebih ramai lagi keluarga yang buat. Jadi kita sama-sama bantu untuk buat rice cake ni. Ini yang dimaksudkan buat dan makan jemaah. Kong kumul. Kong kumul. Kong kong means the bean. Kumul. Oh, kong kumul. Bean powder. Yeah. 볶아 가지고 가루 내는 거. 예. Bean powder. Kong kumul. 고수 뒤 macam we put red bean over it. It's not a lot. Yeah, it's like that. Yeah. Oh, okay, okay, okay. Nice, eh? It looks cool. 양이 It doesn't look very good. This is a small amount. But it's main. No, it looks is going to be more rice than I use, and then it's going to be more beautiful. Sedap kan? Nampak sedap kan? Syuk sini. So, is that? Oh, okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Let's try. Hamzah Hamidah. Untuk rice cake ni, mereka katakan kalau kita tunggu sampai dia sejuk, baru dia sedap. Okay, jadi kita, patut saya tak sabar. Jadi saya nak makan bila dia panas lah. Kita tengok macam mana. Saya rasakan rice cake orang Korea. Bismillah. Hey, it's nice. It's really really nice. Okay guys, this is so nice. Dia rasa macam ada kacang. Memang red bean kat dalamnya dengan nasi orang Korea. Memang sedap lah. So you guys must try. Come here, make it yourself with your whole family, and then you try it here. It's really, really nice. So, it's a good snack, ah. Dia macam cemil-cemilan. Ini cemil-cemilan orang Korea rupanya. Wah, ada bau dia best ah. Nice. Oh, look at that. Itu. See? Cukup makan. Sweet potato, guys. It's really sweet. It's really nice. Pakai sudu ni cara orang bandar. Cara orang kampung macam ni. Kenyang. Kenyang makan macam gini. So nice.
This one really organic, man. Kita tak payah campur apa-apa pun, makan gitu je. Dia nak tunjukkan saya. They're using the bean like this. Oh, okay. Dia nak tunjukkan saya masak tahu ni. Cara orang dia buat tahu. 찬물에 한 10시간씩 불리면 put this beans, okay. 10 hours. 10 hours. So, ini 10 jam direndam. This is the soya bean. Bean, it's bean. Okay. It's not really soya. 물에 불려가지고 Korean beans. 이걸 한번 돌려보세요. Oh, okay, okay. With, using two hands. Two hands. What do you need? Wow, my this one. We're good exercise, guys. Boleh tahan juga. Ini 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 Oh, the inside. Okay. 하려면은 40분 걸려야 먹을 수 있어. 아, 이렇게 가지고요? 네, 이걸 이제 이렇게 했잖아, 그죠? 이걸 갈았죠. 여기서 안 갑니다. 옷에는 믹서기로 갑니다. 이건 너무 힘드니까. 오케이, 이 차례 트라디시 untuk buat tahu. 물을 펄펄 끓여. 그다음에 이걸 넣었어. 메모랑 딱 묻어. 세팅 엄청 크라 생각 아니. 삶아 가지고 저도 기계로 짭니다. 비 very good cardio. 자가 위에 그는 이게 비지가 나. 40 이게 40분 되면 이렇게 되고 이렇게 이거 갖다가 아니요. penat sih. Sangat menarik sekali kita boleh buat tahu, maksud saya kita buat buah, kita masak buah berangan, sweet potato dan rice cake. Masya Allah, cara diorang buat tu cukup-cukup membudayakan dan mengabadikan tradisi orang Korea. Malah saya dengar orang-orang Korea sendiri, anak-anak yang terlalu modern, mereka akan bawa mereka ke sini untuk mempelajari cara tradisi orang Korea membuatnya. Jadi kita boleh membawa pulang secebis budaya itu dan kita mempelajari cara orang sini membuat benda-benda ni. Masya Allah, semuanya cemil-cemilannya semuanya sedap-sedap belaka. Okay, jadi bagi anda yang ikut kita ke Korea bulan Disember nanti, ini adalah antara tempat kita akan berhenti. Sebenarnya bukan kita buat macam ni je, buat benda-benda lain. Itu sebab saya ada di sini untuk reki dan pengkajian yang mana satu yang paling seronok untuk kita buat bersama dengan anak-anak. Okay? Jadi teruskan bersama video saya, like dan share kepada mereka yang ingin ke Korea bulan Disember nanti. Khamsahamnida. Assalamualaikum.